Malaysia akan terus menilai impak daripada faktor luaran terhadap ekonomi, kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau berkata kerajaan sentiasa peka mengenai risiko geopolitik dan faktor antarabangsa lain yang boleh mempengaruhi ekonomi Malaysia dan akan menilai keadaan dari semasa ke semasa. Anwar berkata kepada pemberita di luar sidang kemuncak tahun pengkomersialan Malaysia MCY 2024 di Kuala Lumpur pada 12 Ogos, Malaysia kini berada di landasan yang betul untuk mencapai pertumbuhan ekonomi. Anwar mengulas mengenai sama ada faktor luaran termasuk gempa bumi di Jepun berukuran 7.1 magnitude baru-baru ini dan perang Rusia-Ukraine yang berterusan akan memberi impak kepada ekonomi Malaysia. Pada Mei, Kementerian Kewangan berkata kerajaan optimis keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia berada pada kedudukan yang baik dan akan berkembang pada kadar unjuran rasmi antara 4.0% dan 5.0% pada 2024, didorong pertumbuhan suku pertama yang lebih tinggi daripada jangkaan. Pemenang utama.